can't lose them. Aduh, map ni lagi dah 3 kali siya. Memang suka macam kalau dah macam ni, mati juga bodoh. Ada lah kat aku, ramai. Dia dah smoke. Yeah, dia tak masuk lagi Zik. Dia masuk aku itu. Alright, dia dah... Dia dah balik macam-macam. Dia dah masuk, dia masuk. Aduh. Tiga orang aku hit. Spike planted. Aduh. One enemy remaining. Mantap. Defuse, defuse. Hello, defuse. Aku tadi ada tekan E, bodoh. Tukar keybind. Is defused. 10 seconds left. Spike planted. Kau tak? Itu tak kena kan? Tapi kena babi, dua. Ya. Badan tak ah. Pelik sia. Teleport. Aku lag anjing. Tak lah. Situasian ni. Tak ingat. Okay. Tak ya. Weh, ada mana tu orang kat B? Dua kat B tu. Dah masuk si. Cut the Roman. Seorang kat atas. Beria dah. Aduh. Pecah, pecah, pecah. Boom! Player standing. One. Aku dapat dua sel. Cak, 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 cak. Ah, tu je tu. Tujuhnya. Ah. 30 seconds left. Spike planted. Tada. Belakang tu tu. Ha, tu. Boleh wall bang kau tengah tu je. Santai. Bye. Yeah. Balik move tu. Go get him. Oh. Satchel out. Satchel out. Dah kosong gila ke? Ada lagi ya? Dah habis. Tadi aku kosong gila. Bini. Tuh tengok lah atas tu weh. Aduh random ni. Eh, high shroud. Oi, aku buat jatuh kena saya. Apa? Aku buat lagu kot. Bodoh lah. Aduh, mati saya aku. Bodoh punya ni. Tembak apa dah? Dia dah turn on the hack tu. Dekat belakang tu tu, Zik. Kau rasa kat kiri kau. Haa, betul ni. Eh, aku bet Zik mati. Welcome to my world. Berapa juta, berapa juta, berapa juta. Cepat, cepat, letak bet. Letak bet, letak bet. 800 juta ribu. Spike planted. Ada bet clutch tak? Ada bet clutch tak? Bet, bet, letak bet, letak bet. Ada? Alright, kita tengok eh. Kenapa aku boleh nampak dia? Sebab dia track aku. You will not kill my allies. Kisah dia dalam kat ulti babi. So aku gandakan bet aku. So oh, kan. Gandakan lagi darat 2. Oh, so, ganda. Okay. Ambil baru aku sial. Ni sini kan? Ah, sini. Ah!
Alright, Rafi bayar, Rafi bayar. Tak, sial. Plan. Oh, aku lah. The heck? The heck? One enemy remaining. Oh! Ah, bayar, bayar, Rafi, bayar. Bayar, Rafi. Dah, aduh. Bayar, Rafi, bayar. Bila tiga seorang lah baru ni. Okay. Sekali lah, sekali je. Sorry, sorry. Orang kat Evan tu. Enemy removed. Tahu. Mana sial? Depan belakang kau. Oh, reload. Bodoh sial, itu weapon apa sial aku pakai? Sampai. Belakang macam. Tembak di mana-mana.